Haji Muhammad Sabu, Presiden Amanah untuk menyampaikan ucapannya. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in salam sejahtera ni hauma yang mulia saudara pengacara majlis saudara yang berhormat nizar yang berhormat doktor hatta asmuni awi yang berhormat libuncai yang berhormat ngakoming Mr. Kun Saudara Adam Adli Seluruh uh, saudari Kak Jo Daripada Angkatan Wanita Seluruh pimpinan amanah Pimpinan DAP, pimpinan keadilan di semua peringkat Seluruh badan-badan NGO yang hadir Para hadirin Saudara saudari yang dihormati sekalian Bani Israel adalah kaum yang tertindas di bumi Mesir Mereka menjadi hamba abdi kepada Fir'aun yang memerintah Nabi Musa AS berjuang membebaskan Bani Israel daripada sistem perhambaan di Mesir Israel disebut golongan mustadhafin golongan yang tertindas the oppressed people dan Fir'aun oppressor golongan yang zalim hadirin sekalian dalam dunia ini Orang yang zalim dan kena zalim kadang-kala bertukar. Kemudian orang Israel diselamatkan. Bani Israel diselamatkan dan mereka berada merata di atas muka bumi ini. Tahun 47 mereka dapat negara. Mereka pula menjadi kaum mustakbirin yang menindas orang Sekarang ini Israel bermajalela Lupa kedudukan mereka yang lemah dahulu Sekarang menindas rakyat Palestin dan rakyat Arab Tak kira agama atau suku kaum Mereka bermajalela di atas muka bumi Hadirin sekalian Nabi Ibrahim AS berlawan dengan Kerajaan Namrud yang cukup hebat Di antaranya panglima perangnya Nabu Candidar Yang pernah menaluki sebagai besar Timur Tengah Dan membina taman tergantung Hanging Garden Sampai sekarang jadi barang ajaib dunia Nabi Ibrahimlah yang melawan kerajaan yang zalim itu. Semua kisah ini diceritakan kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad menceritakan apa yang diturunkan oleh Allah dalam Al-Quran kepada penduduk Mekah dan orang Arab pada waktu itu. Tetapi Nabi tidak berlawan dengan Firaun, tidak berlawan dengan Namrud. Nabi berlawan dengan pemerintah waktu itu Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan. Artinya seorang itu dia kena berlawan menegakkan kebenaran di depan di hadapan pemerintah. Yang selalu kita sebut afdalul jihad kalimatul haq inda sultanu jair. Berkatalah yang benar di hadapan pemerintah yang zalim. Hadir sekalian Imam-imam yang hebat Terutama imam empat mazhab kita Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifa Mereka ini berlawan dengan pemerintah pada waktu mereka hidup Imam Malik tidak berlawan dengan Abu Lahab dan Abu Jahal Imam Syafi'i tidak berlawan dengan Fir'aun dan Namrud tapi mereka menegur dan menentang khalifah Islam waktu itu yang menyeleweng Inilah persapa perjuangan daripada dulu hingga sekarang. Sebab itu kita kena nyatakan kebenaran di hadapan pemerintah yang zalim, bukan orang yang pencen yang zalim. Sebab seseorang itu tidak hebat bila dia maki orang pencen. Dia kena lawan pemerintah. Pemerintah sekarang di Malaysia ialah Datuk Najib Tun Razak dan kerajaannya. Kalau kita terus maki Dr. Mahathir, Dr. Mahathir sekarang mustalafin. Dia oppress people. Dia tunggu nak kena tangkap bila pun. Kalau kita terus hentam orang yang penjen, Sebab itulah kita diajar menyatakan kebenaran di depan pemerintah yang zalim. Bukan pencen yang zalim. Pencen yang zalim ini orang yang zalim perlu diambil tindakan oleh orang yang berkuasa selepas itu. Misalnya Roti Wu dihadap ke mahkamah dipenjarakan bila dia jatuh dan naik kerajaan baru membicarakan beliau. Soeharto dibicarakan Apabila dia jatuh naik kerajaan Habibi Bagitulah itulah Yang cantik jelita di Thailand Dia dibicarakan Apabila naik kerajaan tentera sekarang ini Pol Pot Yang membunuh 2 juta lebih rakyatnya Dibicarakan Bila kerajaan Hun Sen naik memerintah Kalau Mahathir jahat Mahathir dalim Mahathir mencuri Najiblah kena dakwa Dr. Mahathir kita ada kuasa apa? Bahkan kita sendiri pun datang tawan kena dakwah. Inilah kita kena paham bahasa perjuangan itu. Datuk On pernah semasa dia menteri dalam kerajaan British sebelum merdeka. Datuk On berkata, dua musuh kepada negara Melaya. Musuh daripada gunung satu gunung hutan yaitu kumpulan gerila komunis satu lagi gunung semanggul gunung semanggul itu pusat kegiatan islam yang melahirkan Hezbollah muslimin yang mencabar umno pada waktu itu Hezbollah muslimin penubuhannya disokong oleh kaum buruh termasuk orang-orang bukan islam maka datuk dia mengatakan dua musuh negara daripada gunung satu komunis satu gunung semanggur tetapi bila dia meninggalkan amno dia menubuhkan parti negara doktor burhanuddin waktu itu menghulurkan tangan berkawan dan bertahaluh dengan datuk aman untuk menghadapi pilihan raya dan akhirnya PAS menang memerintah Terengganu dan Kelantan hasil daripada Dr. Bohanuddin PAS bertahaluh dengan Datuk On sejarah Datuk On teruk dengan parti Islam Hizbul Muslimin Tengku Umar Rahman dia yang buat ASA di zamannya betul ke kan? tak? Tengku orang yang paling hebat kecam Tengku Umar Rahman Tuan Mahathir Muhammad tapi Tengku bila dia hilang kuasa tak jadi Perdana Menteri akhirnya dia tak puas hati pada pemerintah dia jadi pembangkang dia join 46 saya sendiri sempat berceramah dengan Tengku Merahman di Kolak Kedah bila dia bersyarah-syarah dia lengoh dia kata Mat aku lengoh dah hang pula sambung maki Dr. Mahathir uh, waktu itu waktu dah, Mahathir Perdana Menteri dia kata aku tak larat dah Mat dia kata hang pula maki dia guna bahasa maki Bahasa kedah teratur je kan? Tapi Tengku tahu atau tidak menindas kita Masa dia berkuasa Tapi bila dia hilang kuasa Dia juga golongan opres yang ditinas Yang dia terpaksa cari makan Menulis dalam star S.I.C.E Untuk dapat RM1500 sebulan Tengku bila dia pencin Dia miskin sebab Tengku jadi Perdana Menteri Dia tak pandai curi duit Macam Najib <tik> <tik> Macam Timbalan Perdana Menteri sekarang Syarikatnya Tiga lepa, <tik> Hadirin sekalian Tengku Razali Hamzah Dia pernah Menjadi ekitek Untuk menjatuhkan Kerajaan Pas Kelantan Dia menggelarkan ulama' Pas Ulama' Durjana Tapi bila dia hilang kuasa Mahathir, dia tubuh Perti 46, dia berkawan Dengan kita dalam Angkatan Perpanduan Umar Kita bersama dengan dia Kita dapat ambil balik Kelantan BN kalah 52-0 <tuh> Anwar Ibrahim Sahabat karibku <tuh> Dalam ABIM, Kemudian dia masuk UMNO <tuh> Bama lah dia tahu yang paling kuat hantam Anwar Ibrahim Betul ke dah? <tuh> Tapi bila dia tidak lagi jadi pemimpin Tidak bersama dengan kerajaan itu Dia pula menubuh parti Dia pula berada dalam jail Takkan kita nak hentam dia lagi Kita bersama dengan dia Dan kita berusaha Dan itulah kita berjaya Mencapai kemenangan Lima buah negeri pada tahun 2008 Sekarang Yang paling maha zalim Tun Mahathir kena paham juga dalam perjuangan ini kita tidak tahu di mana akhirnya kita kulillahum mamalikal mulk min man tasha Allah menentukan kita berusaha nak kuasa menjatuhkan kuasa cuba kita tengok Anu Ibrahim seorang pemimpin pelajar bersama dengan Abim dan tunjuk perasaan baling dia terlibat kena ASA keluar ese tak lama masuk amno naik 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 jadi timbalan perdana menteri kemudian dia ditendang keluar dipecat sekarang berada dalam penjara tun mahade seorang doktor profesional macam doktor hatta lah doktor masa itu Sebelum dan selepas merdeka setahun dua tu siapa lulus doktor ni kira paling top lah orang Melayu tak amai lagi. Dia Orang Melayu dia anggap yang cerdik. Dia masuk AMNO, menang Tanding pilihan raya. Pengal kedua kalah dengan Haji Surawa. Dia hentam Tengku Rahman, dia kena pecat. Bila dia kena pecat, dia naik atas pentas PAS. Ni Pangeran mata Tak lama lagi ceramah mengakulah tu. Kemudian dia masuk semula AMNO. Kawan-kawan dia fight untuk dia masuk ke dalam. Dia pun terus bernapak Sampailah jadi Perdana Menteri 22 tahun Lepas bersara dia ni tak boleh duduk diam Dia kerja kritik orang Akhirnya hadirin sekalian Dia keluar UMNO Masuk balik Sekarang Dr. Mahathir membayangkan kemungkinan tak lama lagi Dia akan duduk dalam penjara di sebelah Anwar Ibrahim Dan juga anu yang dalam penjara keluar dan jadi perdana menteri. Oh. Betul ke kan? tak? Oh. Inilah kita hadirin sekalian. Dalam perjuangan kita kita tidak tahu di mana ending kita. Yang penting kita terus berjuang. Bahamad sendiri dalam perjuangan tak terfikir Satu hari nak jadi presiden parti Tak terfikir <tuk> Tapi ini Dato' Hanta lah jahat Nizal semua ni Semua Muni mereka pinjang-pinjang Kita kena tubuh parti Bahamad kena memimpin Kena pikul lah tengok jawab Umur macam ni nak start parti baru Ingat senang Tiga hari di Sarawak Balik rumah Syahalam Duduk 20 minit dan tukar pakaian Kemudian pergi Kelantan pula dua malam. Malam ni di sini. Nasib baik kita ada umur tua kalau muda. Tak boleh lah tinggi masuk rumah hanyalah 20 minit. <tuk> <Apakah>? <tuk> Bayangkan dengan umur begini kita terpaksa bergerak untuk membina. Alhamdulillah. Parti Amanah sekarang menjadi the fastest growing party. Yeah. Di Johor kita sudah daripada 26 parlimen Kita sudah ada 18 jabat pentadbiran parlimen Di Selangor 22 kita dah ada 18 Di wilayah di Perak kita tumbuh begitu cepat Sebab itu saudara Saudara Kun We are not 20% We move forward now more than 20% <coughs> <coughs> Hadirin sekalian Sambutan kepada kita di di apa di Sarawak begitu menggalakkan oleh kerana sifat parti ini parti Islam inklusif rahmatan lil alamin kita terima semua kaum kita disambut begitu hebat terutama sekali orang Iban orang Cina orang Melayu orang semua bersama dengan kita di Sarawak dan kita lihat perkembangan ini amat aman menggairahkan dan baik untuk pakatan harapan dalam pilihan raya yang akan datang. Yang parti satu lagi kita tak tahu. Kita ber bukan bertujuan untuk mengambil kuasa. Kalau tak mahu ambil kuasa jangan bertanding dalam pilihan raya. Tablet. Jadi tak boleh lah kalau senang. Ni kita masuk pilihan raya karena nak ambil alih kuasa tu ke? Kan? Oh. Kalau menang kita bersyukur Kalau kalah kita bersabar Tapi belum masuk lagi Kita bukan nak melihat kuasa Kita hanya nak nasihat Jadi nak nasihat siapa pun boleh Ini kita tengok Hang ini begini Besok begitu Lusa begini Ini yang kita saham ditutup Dalam keadaan bercampur-campur Kita pun tak tahu Baca dah indeks saham sekarang What is the next What is tomorrow Kita tak tahu Ahli bawah apa ni pening di kedai-kedai kopi semua pening ada kisah di Bali Kedah seorang tu guru lah juga dia kata siapa keluar daripada pas darahnya halal berat sekarang menantu dan anak dia menyertai amanah orang pun ada kata ha, bawa parang pita tu guru tu suruh dia sembelih menantu dia tu kan tadi sekalian ini perkembangan-perkembangan yang menarik Yang kita lihat Sebab itu jangan ada ragu lah Ahli amanah, orang Islam dan umat Islam Kenapa kita bersama dengan Tun Mahathir, Mahyuddin, Yassin, Sanusi Joni dan semuanya Untuk menumbangkan Najib dan Barisan Nasional yeah. Jangan bimbanglah orang tua tu umur 91 kalau dia nak ambil alih lagi. Pemak muda lagi. Betul <tuk> bimbang apa? Dan konsep kita jelas tadi, hadirin sekalian. Kita lawan mereka berkuasa. Yang memiliki kuasa bukan lawan dengan orang pencen. Orang yang telah pencen kalau pemerintah ada bukti sila ambil tindakan walau kepada sesiapa pun. Karena Dr. Mahathir sekarang bukan ada kuasa lagi dia dah kena buang dah daripada Nasihat Proton 2-3 hari lagi eh. Bukan Petronas 2-3 hari lagi kena pula Proton Lama-lama itu tak ada apa lah. Eh? Dia bila sama dengan kita ya, Tak ada takut apa eh? Kemudian mereka hantar dia duduk sungai buluh pula ha, Bayangkanlah perbualan Dr. Mahathir dengan Anwar Ibrahim dalam Sungai Buloh. Can you imagine? Anwar, apa namanya? Saya pun kena juga apa namanya? Apalah, saya doakanlah you keluarlah cepat untuk memimpin Malaysia biar saya ganti pula duduk dalam ni. Tapi kita orang tua macam tu takkanlah kita ambil kuasa kita nak biar umur 91 duduk lanjil. Betul ke kan? dah? Ya. Kita carilah jalan. Macam mana nak buat? Tapi pemerintah yang zalim sekarang ni bertambah hari bertambah zalim. Disebut dah tadi oleh ngah komen dan lain Sekarang dia gunakan akta hasutan semau-maunya. Cakap sikit. Belum lagi kita bercakap. Ketua Polis Negara dah beri amaran. Himpunan buat, jaga Cakap silap, kami ambil tindakan Amboor Kan kami ni rakyat je Kalau dengan Najib, Nindia ketak Nampak misai melentang Dengan Najib, nampak Rosmah Tapi dengan kita yang tak ada apa ni Amboor, Ketua Pulih Negara Bertindaklah sikit Secara profesional, ni dah kata lah Kami akan ambil tindakan Sekarang Adam Adli kena Anak muda yang bijak bistari itu Denda yang dia kena Dia tak boleh bertanding lagi Pilihan raya yang akan datang Sekarang menunggu Apa ini Ten Chua. Dan yang dah kena dalam rayuan sekarang Hishamuddin Rais Yang kena sosma -sos Lawyer Kamal Hisham Mereka gunakan semua ini Untuk menindas terutama sekali Pengkritik dan pembangkang Jangan anggap hadirin sekalian perkara ini perkara biasa. Dunia telah kutuk Malaysia. Hari ini, Suat Khabar Jakarta Post mengatakan hujah untuk menolakkan rasuah 2.6 bilion itu tak ada masuk akal langsung. Jakarta Post, Suat Khabar Indonesia, Suat Khabar Singapura, Wall Street Journal dan daripada Amerika, daripada London, daripada Switzerland. Tuan-tuan tahu, Anwar dia berani lepas jadi timbalan Perdana Menteri dia duduk Malaysia dia tak lari Dr. Mahathir huduh-huduh dia pun tak lari you ingat Najib dia berani duduk Malaysia tak bila dia tak ada jawatan dia akan lari sebelum dia lari kita pegang Rosmah dulu Cuba dia tak lari ah. <tik> dan pemikiran yang ada sekarang Tun Mahathir kita tak suka pada dia tapi dunia respect dia di lelong di New York laku. Ana Ibrahim. Kita sayang pada dia dan otaknya laku dijual di pasaran New York tinggi harganya. Najib lebih murah daripada Ahmad Isfu. Murah kepada 5 pang. Pembah. Ini sawang Perdana Menteri. Hadirin sekalian. Saya mau balik ke Sarawak. Bila saya bercakap pada orang Iban, orang kampung ni Apa masalah yang kamu hadapi paling besar? Dia kata ekonomi Saya kata ekonomi apa ni yang kamu Merunggut sangat ni? Harga beras. Saya pergi kampung tu harga beras. Pung kampung ni harga beras. Kenapa beras naik harga? Tadi kita kata Bila bila minyak naik harga Barang naik Kerana barang dibawa dengan lori Sekarang minyak turun Tapi barang naik Pelik ke tak? Minyak turun, barang naik Sebab nilai mata wang kita Jatuh Kalau dulu kita beli Satu kereta api berah Di Thailand sejuta Sekarang kita kena beli Dengan harga yang sama di Thailand Kita kena bayar Sejuta dua ratus ribu sebab nilai duit kita jatuh Lebih kurang 20% dengan Thailand Kalau dulu dia jual skampe 10 ringgit Sekarang dia kena jual 13 ringgit Kenaikan harga itu kerana nilai mata wang kita jatuh Saya tanya lagi Apa yang kamu marah sangat pada pemerintah ni? GST Walaupun dia orang Iban Walaupun dia orang Melayu nelayan GST amat mencengkam Dua hari bulan ni ulang tahun Kerajaan kenakan JST pada rakyat Pakatan Harapan, NGO, pelajar dan sebagainya Kita akan buat satu himpunan besar 2 April di Kuala Lumpur Semua kena hadir Bermula 2 petang Berakhir 5 petang Daripada Sogo sampai ke Dataran Merdeka kita mau puluhan ribu hadir Untuk kita nyatakan bersama rakyat jelata Rakyat sedang menderita akibat GST Penurunan nilai mata wang Reserve yang rendah Hutang negara yang tinggi Semuanya ini kita kena nyatakan bantahan kita 2 April nanti Boleh semua hadir? Ya. Boleh! Ya. Setiap seorang Cantik kawan dia yang kata boleh sebelah <silence> Kalau dia tak hadir Hampa hentam di kedai kopi Tujuh hari tujuh malam Himpunan Dua hari bulan April Ulang tahun Setahun GST dikenakan Sebab ini orang cukup menderita Kemarin Penuri-penuri getah Kebun-kebun -kebun kecil Berkumpul di sek Kedah Kerana mereka dah tak tahan lagi dengan harga getah dan kenaikan harga barang. Oleh itu hadirin sekalian, kita harap ha, bagi yang saya nak sentuh akhirnya tabung macam Sabu ni. Bila soal khabar star mula keluar Malaysia Kini dan Malaysia Insider Kalau saya tak bayar 200 ribu Saya boleh diistihar bankrupt Ramai kawan-kawan telefon minta account number Termasuk toke-toke Cina saya kata no Saya tak benarkan masuk dalam account pribadi saya Maka kawan-kawan Adam Adli dan NGO ni buatlah sahabat mak sabu Mereka ada account dan masukkanlah account itu Sebab apa saya tak mahu masuklah account pribadi Katalah tuan-tuan semua dapat 670 ribu Saya istihar tapi kalau sampai 3-4 juta Saya setia agak tak? Saya orang, saya bukan plastik Saya ada nafsu Artinya kita Tak mau masuk lagi kaum pribadi Biarlah badan NGO yang buat bila dah sampai 200 ribu Terah pada mereka apa yang mereka nak umumkan Sebab kalau masuk ekon peribadi Kita boleh menyelewengkan uang itu Bandingkan antara kita saya dengan Najib. Hei. 26 bila kau pribadi hampa boleh sokong ada alim ulama pula pi sokong kata tak masuk wow! saya bimbang bukan soal tok alim itu bukan soal profesor itu saya bimbang orang awam termasuk orang bukan Islam dia melihat inikah dia Islam Orang yang rasuah dia mengaku sendiri ada duit itu Ada ulama pergi sokong Maka orang melihat inilah dia Islam Kita gambarkan Islam begitu buruk kepada masyarakat Betul kan? Ya. Sedangkan Islam itu amal maruf nahi mungkar Sebara benda yang maruh dia sokong Mungkar dia tentang Ini yang dibuat oleh para imam kita Imam Madhab Tapi tengah-tengah isu rasuah ni Dengar pesanan tu guru ni Aziz oh. Tukun Nia kata kekuatan UMNO bergantung kepada dua tongkatnya. Dua tongkat UMNO, MCA dan MIC. Patahkan dua tongkat itu rebahlah UMNO. Sekarang MIC dah patah ke tidak? Ya. Hidup segan mati tak mau. MCA patah ke tidak? Ya. Sudah jadi 7-Eleven. 7 -11. Seven Parlimen, 11 Dewan Negeri. Sepatutnya dua Tungkat baru pulang <Sedir> Jangan beri tongkat kepada mereka Lakukan perubahan Dalam pilihan yang datang Pastikan Pakatan Harapan Kuasai peterajaya boleh? Boleh Bila Pakatan Harapan menyeleweng nanti Tukar pula kepada Pimpinan dan parti lain Boleh tak buat begitu? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.